melainkan daripada orang yang ditimbulkan saksi. Dia aku alimnya, dia aku bijaknya dan salih, baru kamu boleh timbulkan ilmunya. Begitu juga hadis Sayyidina Abdullah bin Abbas, la ta'khudhul illa illa man taqbaluna shahadatah. Kamu tidak boleh ambil ilmu melainkan orang yang dia aku saksinya, dia aku alimnya, dia aku bijaknya, baru kita aku berguru sama dia dan belajar sama dia dan minta pimpinan jalan kepada Allah. Muhammad al-Barak, wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Engkau ya Muhammad menunjukkan jalan yang betul. Begitu juga ulama yang saleh menunjukkan jalan yang betul. Ni anna haula'i ulaika alladziina an'ama Allah 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Dzalikal fadlullah wa kafa billahi 'aliman wa kafa billahi hasiba. Saya tak pandai bercakap pasal saya tak ada pas, dan saya pun makna tak pergi Mesir, dan saya pun tak pergi London. Tapi boleh bercakap lebih kurang yang tidak sempedak di luar pagar ambil gajah tolong-tolongan. Saya budak baru belajar, kalau salah kalau tunjukkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cukup? Bagus. Cukup? Bagus. Cukup? Betul tak tuan-tuan cakap ni? Kalau salah saya minta maaf lah. Saya ni orang bodoh. Tak reti, bodoh, jahil, bengong. Tak ada campur orang. Bodoh, tak reti. Orang putih pun tak reti. Arab pun tahu sikit-sikit je. Belajar ada tahun dua je. Tuan-tuan nak tahu tak almarhum orang yang diaku alimnya dan bukukan pun orang Melayu. Diaku alimnya dan bijaknya dan keramatnya dan salehnya dan keturunannya dan nasabnya dan kebahagiaannya. Jadi jangan kita tanya, datang ni pun tanya. Tak ada. Negeri kita ni orang yang alim tak ada dalam gugusan Pulau Melayu. Tak ada dalam Indonesia dan tak ada hingga di Mekah pun tak ada. Kealiman itu segala ulama Mekah aku. Dia mendapat ijazah kealiman itu 70 surat yang susah. Mengaku akan kealiman dalam bajaknya. Jika orang tanya siapa? Almarhum Syekh Muhammad Sa'id. Bapak bagi Almarhum Syekh Ahmad dan bapak bagi Syekh Abdul bagi Haji Abdul Rashid. Orang bodoh. Orang bodoh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alat jawab. Jangan marah, selamat tinggal. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وارسل وسلم على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وعلمنا الآم الملائكة المقربين واهدنا بهداية العارفين اللاهيين وخلصنا كما خلص سيد الأولين والآخرين وعبنا واصطفنا وخصنا بالخصائص والكمات كلها من بين سائر خلق القرآن لها أجمعين. اللهم لا تدعنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا حاجة إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا فقيرا إلا أغنيته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مؤذيا لنا إلا دمرته. اللهم اطلب بنا في تيسير كل يسير، فإن تيسير كل يسير عليك يسير، نسأل العفو والعافاة في الدين والدنيا والآخرة. وانصرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من ظلمنا، واهلك من عادانا، واهلك جميع اعدائنا، واهلك جميع اعدائنا، واهلك جميع اعدائنا يا الله، يا رب الارباب، لا اله الا الله، والحي القيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. آمين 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 يا رب العالمين. سبحانك الله وتحيتهم فيها سلام، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. Terima kasih.